Saya ingin bertanya sebab apa orang puan suka sangat merajuk. Bak bini kita merajuk, dia buat muka mua macam tiang rumah muka dia jadi. Sebut dia orang puan. Cuma gini, ulama kata kalau banyak kuat merajuk, sifat mazmumah, sifat yang dikeji syarak, menyebabkan orang tidak suka kepada kita. Faham tak? Ada berapa kes perceraian yang berlaku di tanah di Malaysia, suami dia cerai kerana kuat merajuk. Jadi susah suami, tak makan kedarah pun rohok. Nah, ngajuk lama, muka ni pelah sawah lama ni. Macam sipu babi muka. Faham tak? Lambat selih. Jadi rohok kat kini. Sikit-sikit lah merajuk. Kalau tak merajuk langsung, tak. Kita manusia. Ni mengajuk lama. Kau lapang ngajuk, pujuk. Molek kau 10. Kau belah ngajuk pula. Dah rohok lah kita. Rohok lah. Mana nak cari ekonomi lagi, mana nak pergi ambil anak sekolah, kini buat ngajuk itu. Ayah dia. Cuma nak pujuk tak payah kalau kita tahu. Pitish. Kalau dengan hadis payah. Jangan ngajuk, awak tak dengar orang ngajuk hadis itu, khabar perang-perang, kalau ngajuk sama tak baik. Sakit hati suami, awak mengajuk tak boleh. Iwak muka Doraemon dia. Dia walet 3 hari ke tak? Pujuk bini, tak jadi apa. Tak payah, pergi di bank ni. Cocok, ambil RM15,000 ambil lah. RM15,000. Hadiah perkahwinan. Tak usah ngajuk dia. Habang! Tak ngajuk dah. Orang mari, orang mana pun. Itulah orang puan.